Hai, what's up guys? Welcome back to the Joker Gaming. Hari ni kita akan main game. Cuba teka. Korang dah mesti kan dah tahu kan? Kita akan bermain game Mr. Way Toy Story. Ini Joker nak pergi beli mainan lah ke. Hai, Joker dah lama tak pergi beli mainan ni. Okey lagi, korang layanlah video Joker sampai habis. Let's go! Okey kawan-kawan, kita dekat mana? Kita sudah ada mana kawan-kawan? Hari ni kita nak pergi beli mainan. Tapi Joker dah nampak kat situ ada bas. Okey, tapi betul tak kawan-kawan? Betul ke lah. Okey. Apa benda tu? Siapa ni? Tiba-tiba dia terkapa kat atas. Kita nak beli mainan lagi. Oh, ada kereta api kala merah, bas kala kuning. Oh, dekat sini ada kereta api kala biru, kala hijau, teddy bear. Kenapa teddy bear macam tu? Ai! Kek! Apa benda tu? Wai! Dia tengah tidur ke? Tu mainan? Mainan apa benda tu? Tu kek? Ui, seram ni. Jom. Assalamualaikum. Ada orang tak? Oh, tak ada orang lagi. Awak! Dia! Apa nama dia tu? Dek 419. Betul ke kita sebut nama dia? Tak tahulah. Kemana kita nak pergi ni? Kemana? Buat masa sekarang ni selamat lagi kawan-kawan. Nak kena main lompat-lompat pula dah ni. Apa benda ni? Nak kena buka pintu ke? Okey, kita dah buka pintu dekat sana. Okey, let's go. Cepat awak. Lagi nak jatuh. Nyari nak jatuh. Allahu akbar. Terbaik yang kita ingat ke jatuh kat mulut. Mulut tu tadi, mulut mainan besar tu geng. Rupanya jatuh daripada sini je. Laju je dia tu. Dia nak pergi mana tu laju-laju tu? Dia ni macam pernah main je gini. Sebab dia tahu nak kena tekan dekat sana. Kita ikut dia je lah kawan-kawan. Kita pun tak tahu. Apa Joker pun first time lagi ni. Tapi yang ni rambut kuning ni macam dia pernah main je. Kenapa ni? Berat je. Awak nak pergi mana? Kenapa dia jatuh ke bawah? Memang dah kena turun ke bawah je. Kita rasa bukan lah, geng. Kita rasa dah bukan nak kena turun ke bawah. Kita ingat dia turun ke bawah tadi. Apa tu dia turun ke bawah? Okay, let's go. Kita nak naik atas. Kita naik atas nak pergi ke mana? Apa benda tu? Dia tak boleh pijak ni. Kalau pijak, jangan scare ke? Buat masa sekarang ni selamat eh. Tak ada apa-apa. Hoi. Batu dia besar di sana. Nak kena nyorok dulu. Ada batu besar bergolek di sana. Cepat. Lepas. Berpeluh juga. Sekejap, lap peluh sekejap. Okay, let's go. Lepas. Okey, lagi satu. Lepas. Okey, let's go. Naik tangga. Okey. Selamat. Motor masa hidup. Ui, besarnya track. Wah. Ada mata lagi. Ada mata. 1, 2, 3 mata. Hiduplah. Kenapa lambat sangat kita nak hidup? Ada mata. 1, 2, 3 mata. Apa benda tu, Kik? Masalah benda ni kita tak sentuh pun. Kenapa boleh mati? Nipu ke ni? Tengok ke? Tak sentuh pun. Jauh lagi. Wah, menipu ke ni. Rosak ke ni. Okey. Rosak kita rasa ni. Padahal tak sentuh lagi. Kita nak ikut dia. Okey, selamat. 1, 2, 3, 4. Empat sudah. Kita nak pergi ke mana? Tak ada apa lagi ni. Motor masih hidup lagi. Okey. Adakah kita sudah lawan bos? Adakah kita akan lawan Encik Mister? Apa benda tadi? Tu dia. Apa benda tu? Tangan. Kenapa kita lawan tangan lagi? Tangan apa benda tu? Tidak. Jangan. Kenapa ada tangan besar sangat? Mana Mister Robot tadi tu? Tak ada nampak pun. Kenapa dia hantar tangan kita? Nipu gini. Rosak gini.
Ay, tak habis lagi. Kita hari dah habis. Rupanya panjang lagi kek. Nak kena main lagi. Besar juga mek ni. Bila nak habis? Okey. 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 Mau tahu masih hidup lagi. Cecair hijau ni takkan menghalam, takkan menghentikan perjalanan kita. Kita tak tahu ni apa benda ni. Biasa toksik ni kah? Kawan, toksik ni. Biasa ni toksik. Toksik, toksik. Okay, let's go, let's go. Tak ada apa yang menyerangkan mungkin. Alamak, banyaknya jalan. Mana satu ni? Banyak sangat jalan ke? Mana satu ni? Ai, kita rasa macam jalan sama yang ni. Kita pergi yang ni pula. Ai, rasa macam jalan sama ni. Oh, betul. Sebelah kanan. Bukan sebelah kiri, sebelah kanan rupanya. Okay, okay, oi, kenapa kita dalam penjara ni? Ni macam penjara yang apa? Oi, nak kena. Oh, ambil barang. Ambil barang macam tu je. Lepas tu ni mesti nak kena susun. Ada cakap dah. Nak main kena main susun-susun. Ah, nak main susun-susun. Hai, dia ingat kita tak pandai susun-susun ke, geng? Hai, kita dah belajar dekat sekolah dulu susun-susun. Apa yang susah sangat susun-susun? Oh, kawan-kawan, tenang je. Let's go, let's go. Kita nak pergi ke mana pula lepas ni? Oh, ada pintu lah sebelah sana. Okay, mantap, mantap. Terbaik, terbaik, terbaik. Lepas tu? Oi. Oh, yang ni boleh lompat ke? Woohoo, lama tak? Tak speed run, geng. Yo, dah lama kita tak main aerobik macam ni. Lagi laju. Okay, let's go, let's go. Alamak, banyak je tangga. Tinggi dah tangga je. Aduh, hai, asal ke ni? Tinggi tangga, geng. Dah lama kita tak main aerobik tinggi tangga, geng. Aduh, hai, pedak je. Pedak je nak naik tangga. Tak ada lift ke? Oi, miskin betul geng aerobik ni. Hai, lawan bos lagi ke, geng? Kita nak kena lawan bos lagi ke? Tadi kita lawan bos tangan kan? Hai, ni kita nak kena lawan bos mana ni? Kita tengok bos apa yang kat sini. Adakah final boss? Ataupun big boss? Atau bos-bos? Final boss! Ni dia! Tapi tak. Baik, kita lawan di akhir je ke? Mari the king or girl the saksian attack the raid. Oh, kena attack dia daripada belakang rupanya. Dia tak boleh attack daripada depan kawan-kawan. Macam mana kita nak attack dia daripada belakang? Macam mana kita nak attack dia daripada belakang ke? Oh, dia rosak, dia rosak, rosak. Kena attack dia daripada belakang. Attack dia. Oh, tu dia. Oh, baru satu kena, geng. Baru satu. Kita kena attack dia daripada belakang. Nanti dia rosak, okey. Dia rosak. Dia rosak attack dia daripada belakang. Attack dia daripada belakang. Okey, mantap. Mantap. Lari. Run for your life. Run for your life. Apa benda kita cakap tu, geng? Membelik lidah. Okey, mantap. Lagi satu. Yeay. Benar ke? Benar ke? Yeay. Yeay, benar, geng.